Video kali ini saya akan lebih menerangkan tentang Digital Product Ideas 2022 lah, alright. Dan basically saya akan explain lebih daripada 15 niche ataupun bidang yang kamu boleh terokai di Etsy dan atau kamu boleh buat mengikut keminatan masing-masing lah. Okey, antara bidang ataupun niche yang kamu boleh terokai adalah jenis productivity. Productivity ini seperti daily planner, weekly planner, monthly cleaning planner, productivity goals, chores, rewards, printable calendars, moving planners. Okay, planner tersebut ini dia evergreen dan saya personally membuat productivity jenis productivity plan niche, okay, dan it does sells well, okay. Jadi kamu boleh, salah satu kategori yang kamu boleh buat adalah bahagian productivity planner lah. Bidang kedua adalah self care niche. Di sini pun kalau di bahagian Europe mereka memang minat jenis-jenis seperti ini: journal, self care planner, daily gratitude journal, dream journal tracker, daily habit, routine, mood tracker printable, affirmation cards ataupun inspiration printable wall. Okay, kita boleh tengok sendiri di dalam Etsy. Okay, kita boleh tengok self care Etsy. Dia punya Ultimate Self Care Bundle ada 96 orang beli dalam harga RM23. Inner Critic. So di sini kamu boleh nampak dia punya hasil lah, dan kamu boleh ambil ilham di sini dan kamu jangan copy bulat-bulat, tapi kamu boleh ambil ilham di sini untuk kamu punya produk. Macam ni mental health journal, which is jatuh kepada kategori self care dan dia sekarang popular now. Okay, kamu kena rujuk semua ni. Jadi list yang dalam kita punya, yang dalam slide yang saya berikan, kamu kena type di sini, rujuk dia punya jenis-jenis produk. Macam cleaning, okay, simple cleaning chores template, okay, template, ada juga. Okay, dia banyak jenis dan kamu bebas untuk cek di Google bagaimana orang buat ni. Ada satu yang kita boleh tengok, inspirational wall art. Okay, ini adalah jatuh kepada self care punya bidang juga. Kita boleh tengok dia hanya sediakan seperti inspirational positive ataupun quotes sahaja, tetapi dalam bentuk gambar lah, which is poster, tapi dia adalah printable. Okay, prints, motivational prints. Di sini dia ada banyak, jadi orang beli, bestseller sebab orang beli produk ini. Okay, jadi kamu pun boleh buat, saya rasa kamu boleh buat lebih hebat dari ini kan. Okay, second niche, the third niche. Okay, ini contoh yang saya bagi tahu tadi. The third niche yang kamu boleh buat adalah bahagian fitness and nutrition niche. Okay, kategori ini pun famous. Fitness, workout planner, weight loss tracker, meal planning kit, grocery list, printable editable food pantry labels, recipe book templates. So macam mana contoh printable editable ni? Dia seperti ini. Okay, dia hanya sediakan satu PDF, banyak jenis makanan, dan ini diorang boleh print sendiri dan kasih label di diorang punya pantry lah. Okay. Okay, niche keempat adalah the business niche. Di sini kita boleh buat banyak jenis lah, branding kits, website theme. Kalau kamu pandai buat website, kamu boleh buat tema website, banner templates, business planner, thank you card, business card, gift card, ebook, service, pricing list, e-course, slide deck templates, lead magnet templates, workbook, semua ni berkaitan dengan business lah. Okay, contohnya macam lead magnet templates ataupun workbooks, kamu boleh design satu book yang ada contoh perkataan, tinggal kita punya user kasih masuk gambar mereka saja, ikut color tone ataupun color di sinilah contoh colornya. Selain daripada tu, the faith niche pun salah satu popular juga. Kalau macam untuk Christian, Bible reading ataupun bullet journal, tetapi kalau kita mau kalau macam Muslim, kita guna yang Al-Quran, ayat-ayat suci macam tu kan, kita boleh buat juga tempo solat seperti macam tu. Kita boleh buat juga journal tersebut. Faith based wall art seperti ini, kita boleh design inspirational arts, Bible study planner ataupun ikut religion masing-masing. Daily devotion printable planner, ini one of yang kira ada
ada juga dia punya market di dalam Etsy lah, alright. Number 6, the design element niche. Okay, for those yang minat ataupun suka dengan design, pandai buat design, melukis ataupun menulis design icon kah, kamu boleh buat juga nih. Kamu boleh jual dia punya icon nih. So Photoshop, Procreate, brushes ini banyak orang pakai, beli clip arts, font, SVG, icon design, digital papers, pattern, even patternnya untuk Christmas dia depends dengan hari raya kah, Chinese New Year, Mother's Day, Father's Day, Valentine's Day, kita boleh buat satu pattern khas untuk itu secara seasonal, Halloween macam tu. Okay, the design element niche ni pun sangat-sangat meluas juga dan sentiasa dicari. Number 7, ini finance dan budgeting niche, one of popular niche di mana sentiasa orang cari sebab orang akan sentiasa mengisi apa-apa budget planner kah, finance planner, bill tracker, debt tracker, semua printable cash envelope, even envelope jenis ini pun mereka suka. Okay, jadi kita buat apa yang kita mahir lah. For those yang accountant mahir kepada Excel, okay, kita boleh provide satu template monthly finance Google Sheet yang senang mereka rujuk, senang yang sudah kena formula. That's very good lah sebab ini pun salah satu yang popular juga dan banyak orang cari benda seperti ini. Jadi untuk ini kamu boleh jual juga di Etsy. Selain daripada tu, school career niche pun salah satu yang popular. Ini kalau back to school ataupun yang musim-musim mau dekat school, buka school sudah ni, ini antara yang famous ataupun yang masuk university ataupun teachers planners ataupun para guru, kamu boleh guna study planner, student planner, study guide, resume, cover letter template, ini semuanya sentiasa dicari. Number 9, wedding niche. Sentiasa setiap hari ada orang perkawinan. Jadi banyak jenis, kalau kamu boleh buat satu set theme yang sama dan juga satu set semua ni, memang orang akan carilah template tersebut. Wedding announcement, save the date, welcome sign, table cards, wedding planner, checklist dan sebagainya. Okay, another niche yang kamu boleh terokai adalah travel niche. Okay, dalam travel niche ni, travel planner lah. Kalau yang orang suka traveling ni, mereka akan cari planner-planner ini ataupun target travel di mana orang pergi, bucket list, king list, dan ada satu yang masih sekarang ni masih baru tetapi dia sellable, actually wall map, wall art. Ini kira macam banyak orang mahu. Okay, macam ni lah. Kalau kamu ada gambar ataupun dapat desain seperti gambar ini, wall map, okay, mereka suka lekat di dinding. Jadi kalau kamu dapat desain seperti ini, kamu boleh jual, maybe kamu boleh jual konsep seperti ini pun boleh. Untuk social media niche pun adalah salah satu juga yang kamu boleh buat. Saya personally buat social media planner dan dia memang dia ada dia punya niche tertentu dan ada hasil, okay? Jadi kamu boleh buat juga social media planner, blog planner, Pinterest pin template, Instagram templates ni pun selalunya popular, tetapi sekarang bila saya tengok hampir semua buat Instagram templates dan for me dia too competitive. Jadi kamu cari yang maybe sekarang TikTok, so kamu boleh buat start dengan TikTok, okay? Social media is semualah, okay? Termasuk for example ikut kamu punya team sendiri. Jadi dari kamu sahaja macam mana mau design lah. Another niche ataupun bidang yang kamu boleh buat adalah bahagian craft ataupun DIY. Kalau kamu jenis yang minat membuat arts and craft, and then kamu ada pattern dia, kamu boleh kasih ready dia dan jual di Etsy juga, seperti crochet pattern, cross stitch, sewing pattern, quilt patterns. Contohnya macam sewing pattern ni, kalau kamu ada sewing pattern untuk kanak-kanak, memang sangat famous tu. For example, seperti ini, okay? Kita boleh lihat contohnya macam kalau kita nak buat, kamu pandai desain baju seperti ini, dia akan sediakan PDF sewing patternnya, cara nak gunting, semuanya lah. Okay? So itu dia punya kelebihan jika kamu buat jenis ini. Jika kamu ada kemahiran membuat menjahit kah begitu, kamu boleh buat pattern dan jual. Okay? So itu antaranya yang kamu boleh buat juga. Okay, selain daripada itu, kamu boleh buat jenis family niche ataupun motherhood lah. Contohnya seperti macam pregnancy announcement, pregnancy journal, baby shower, printable baby shower games, nursery printable wall art, family tree templates. Okay, so macam ni contohnya
ada orang buat simple saja, dia buat gambar animals and then bagi satu ayat di atas ni lah, and then ini adalah wall art. So ini boleh jadi nursery printable wall art juga. Dan kalau kita buat baby shower ataupun invitation full moon macam tu, kita boleh sediakan template seperti ready made template, instant download, pelbagai jenis size. Sama juga dengan macam pregnancy template, journal ataupun period tracker, kita boleh buat juga melalui niche ini. Okay, next adalah your original work. Okay, let's say kamu tidak mau ikut apa-apa niche lah kan. Kamu boleh, jika kamu ada keunikan ataupun kamu ada artwork lain daripada yang lain, mungkin kamu boleh jual juga, sebab kita tidak tahu hasilnya mungkin akan lebih menguntungkan kan, sebab dia lebih original, kamu punya artwork original sendiri kan. So salah satu contohnya kamu boleh buat macam illustration artwork ataupun poetry, poem book. Kalau kamu pandai buat puisi macam tu, kamu boleh buatlah dan jadikan dia sebagai wall art ataupun illustration. Okay? Selain daripada itu, kita boleh buat juga lah secara general digital product. Okay? General yang saya maksudkan ini yang memang sentiasa orang cari, sentiasa orang ambil inspirasi tentang ini. So contohnya macam thank you card, ini digunakan untuk business, greetings card, birthday card, invitation templates, semua ini memang sentiasa orang cari. This is a very general punya templates. Holiday cards, abstract printable wall art. Abstract printable wall art ni pun kalau di Europe ataupun sekarang ni trending dia selalu yang estetik, jenis yang simple tapi minimalis punya creation art. So kalau kamu dapat design yang very simple tapi nampak elegan, nampak minimalis macam tu, kamu jual. Sebab kamu boleh set harga tinggi tau, RM72, RM23, printable lah. Kamu cari yang printable wall art, okay? Jangan bagi yang mahal pun, yang perlu shipping. Dan juga customizable wall art, ini for those yang kamu ada customer yang dia mau size berbeza ataupun ada nama tertentu di dalam wall art, maybe kamu boleh ambil itulah. Tapi ini saya tidak recommend kalau kamu just mau jual digital product ini. Kita boleh bagi dia satu option yang dia boleh edit wall art tersebut, boleh lah kan. Okay, alright, saya rasa itu sahaja untuk bahagian ideas, digital product ideas. Jadi banyak benda yang kamu boleh tengok sebenarnya. Kamu kena buat market research mana satu yang memang selalu orang cari dan juga ikut kamu punya minat jugalah, okay? Di mana yang sesuai untuk kamu. Pilih satu niche untuk permulaan, pilih satu niche yang sesuai untuk kamu dan mulahkan dengannya. Kemudian barulah kamu tambah sedikit setiap niche tersebut.